Kamu jangan lupa untuk subscribe, like dan share. Tekan butang loceng tu. Kalau ada iklan jangan skip supaya teman lebih semangat untuk menghasilkan video-video lain selepas ini. Assalamualaikum kamu, apa khabar? Kamu masih sihat ya? Bertemu lagi kita di channel Khairul TV dalam segmen minat sound system untuk episod seterusnya, yang mana pada minggu ini teman akan berkongsi berkenaan dengan macam mana kita nak matchingkan kuasa daripada power amp kita dengan speaker yang kita ada. Dan teman berharap apa-apa saja yang teman kongsikan dapat dijadikan panduan untuk kita bersama dalam bidang yang sama, minat sound system ataupun PA system ni. Okay, kalau kita bercerita pasal macam mana kita nak sesuaikan power amp kita dengan speaker kita ni, yang pertama-tama sekali kita perlu melihat pada apakah spesifikasi power amp yang tuan-tuan miliki ataupun tuan-tuan cadang untuk dapatkan di masa akan datang. Okey, saya bagi satu contoh sebuah power amp seperti yang teman paparkan ini, iaitu 8 ohm bersamaan dengan 850 watt kali 2, 4 ohm 1500 watt kali 2, 2 ohm 2000 watt kali 2, 8 ohm bridge 3000 watt dan 4 ohm bridge 3500 watt. Okey, teman akan ceritakan lebih kurang macam mana tuan-tuan nak kira ataupun mengetahui apakah yang patut tuan-tuan lakukan, apakah yang patut tuan-tuan dapatkan untuk matchingkan antara kuasa power amp, ohmnya, ohm ni rintangan dan juga bersamaan dengan speaker tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita tengok yang pertama yang dikatakan 8 ohm 850 watt kali 2. Ini bermakna power amp tersebut bekerja pada rintangan 8 ohm dan menghasilkan kuasa sebanyak 850 watt untuk satu channel. Jadi yang normal kita pakai ialah 2 channel dan juga 4 channel lah untuk ketika ini. Okey, apakah speaker yang sesuai untuk tuan-tuan gunakan untuk memastikan speaker power amp tersebut menghasilkan kuasa dan dapat diterima pada speaker pada yang cukup solid sound dia, untuk cukup tepat untuk dia bekerja? Yang pastinya speaker tersebut mestilah bersesuaian sama dengan spesifikasi power amp nya itu. Speaker, setiap satu speaker yang tuan-tuan gunakan untuk kadar rintangan 8 ohm mestilah 850 watt dan rintangannya 8 ohm. Yang ni kalau tuan-tuan buka volume power amp sepenuhnya pun tiada masalah, kerana rintangan yang diberi, kuasa yang diberi pada power amp dapat diterima pada speaker pada kadar maksimum. Ataupun sekiranya tuan-tuan tak ada speaker, tuan-tuan tidak pun tidak mencapai spesifikasi, biasanya pada watt tu sendiri. Contohnya power amp tuan-tuan 850 watt tetapi speaker tuan-tuan hanya 650 watt, adakah sesuai? Ya, saya boleh katakan ya, sebab kita mengambil kira minimum spek speaker yang diperlukan untuk power amp sebegini punya kuasa ialah 75%. Kalau kita kira 75 bagi 100 kali dengan 850 watt, kita akan mendapat jawapan lebih kurang 637.5 ataupun bila kita genapkan kepada 638 watt. Jadi sekurang-kurangnya speaker yang tuan-tuan miliki perlulah 650 watt hingga ke 850 watt maksimum. Adakah speaker di bawah daripada watt tersebut tidak boleh diguna? Ya, masih boleh diguna, tetapi tuan-tuan menggunakan dengan risiko yang cukup tinggi kepada power amp dan juga speaker. Jadi rintangan dia cukup tinggi, wattnya cukup besar, tapi tuan-tuan menggunakan speaker yang berkuasa yang hanya mungkin mampu untuk 450 watt pada 8 ohm. Jadi power amp tuan-tuan perlu dihadkan pengeluaran kuasa je supaya dia dapat apa namanya, menghandle
ataupun speaker dapat menahan kuasa yang tinggi daripada power amp tersebut dan tak digalakkan untuk menjamin jangka hayat speaker tuan-tuan. Ok, kita tengok pula spesifikasi seterusnya untuk normal pada sebuah power amp apabila pada rintangan yang lebih rendah daripada 8 ohm iaitu 4 ohm, wattnya akan meningkat iaitu kepada 1500 watt kali kedua. Seperti yang saya sebutkan tadi, 1500 watt ni mewakili untuk satu channel. Bermakna kalau kali dua pada rintangan 4 ohm, power amp tuan-tuan boleh memberi kuasa sebanyak 3000 watt. Apakah yang menyebabkan rintangan daripada 8 ohm yang dihasilkan oleh power amp tadi boleh menurun pada 4 ohm? Sambungan speaker tu sendiri. Okey, tuan-tuan daripada power amp, kita tuan-tuan boleh tengok rajah yang saya tunjuk lagi ni. Okey. Satu power amp channel yang pertama menghasilkan kita buat sambungan 4 ohm untuk kekuatan 1500 watt. Jadi bermakna kita perlukan dua buah speaker berintangan 8 ohm dan juga setiap satu speakernya 750 watt untuk satu speaker. Jadi cara mengiranya dua speaker rintangan 8 ohm, dua speaker 8 ohm kita bahagi dengan dua biji speaker bersamaan dengan 4 ohm. Sambungan ia adalah daripada positif dan negatif power amp pergi ke speaker pertama positif dan negatif, dan kita ambil juga daripada positif dan negatif yang sama kita sambung ke speaker yang satu lagi. Bermakna kita dah bagikan rintangan pada speaker kita menjadi rintangan daripada power amp kita tadi yang 8 ohm telah dibahagi kepada 2 biji speaker, bermakna jadi 4 ohm. Dan maksimum speaker yang dianjurkan untuk digunakan untuk kuasa sebanyak 1500 watt untuk tiap channel ialah 750 watt dengan cara 1500 watt kita bahagi 2. Jadi kita akan dapat jawapannya 750 watt. Alright. Adakah speaker yang lebih rendah daripada ini boleh digunakan? Kita buat calculation minimumnya ialah 75% daripada pembahagian 2 power speaker tadi. Contoh 750 watt kita kira 75% daripada 75 bahagi 100 kali 750 watt kita akan dapat minimum speaker yang boleh kita gunakan. Adakah power amp yang kuasa speaker yang lebih rendah boleh dengar? Ya, masih boleh tapi tidak dianjurkan, tidak direkomenkan untuk menjaga. Sekali lagi saya tekankan untuk menjaga jangka hayat power amp dan juga speaker tuan-tuan. Okey, untuk spek yang seterusnya iaitu 2 ohm bersamaan 2000 watt kali 2. Sama juga seperti 8 ohm dan juga 4 ohm, 2000 watt ini mewakili untuk satu channel. Kuasanya untuk satu channel. Jadi macam mana tuan-tuan boleh dapat 2 ohm ni? 2 ohm ni adalah rintangan yang sangat rendah. Okey. Tidak dianjurkan untuk terlalu digunakan sangat teknik ini kerana power amp menghasilkan rintangan yang tinggi itu sebanyak 8 ohm, tapi kita menggunakan pada level 2 ohm akan menyebabkan power amp cepat panas sebab rintangannya sangat rendah. Okey, macam mana tuan-tuan nak dapatkan 2 ohm ni? Okey, untuk mendapatkan rintangan 2 ohm tuan-tuan memerlukan sebanyak 4 biji speaker berkapasiti 8 ohm setiap satu. Tu yang dari segi ohm. Okey. 8 ohm dibahagi dengan 4 speaker berkapasiti yang sama, rintangan yang sama akan menghasilkan 2 ohm dengan cara sambungan yang sama dengan 4 ohm tadi, parallel. Iaitu daripada positif negatif terus dikawinkan dengan speaker yang kedua positif negatif, dikawinkan lagi dengan speaker yang ketiga positif negatif dan juga yang keempat pun dalam sambungan yang sama. Senang dia direct looping. Senang cerita itu yang perlu kita faham, direct looping antara empat-empat speaker satu channel dan setiap speaker tak boleh melebihi daripada kuasa maksimum 500 watt bersamaan 500 watt kali dengan 4 sama dengan 2000 watt. Ataupun tuan-tuan boleh gunakan
Kira-kira tadi juga 75% daripada 500 watt kali 4. Itu dia punya cara-cara kita nak mengira macam mana kita nak matchingkan antara kuasa dan rintangan power amp dengan kuasa dan juga rintangan daripada speaker yang kita ada. Tetapi saya secara peribadi tidak menganjurkan sangat penggunaan 2 ohm ini. Dan untuk video yang akan datang, saya akan berkongsi pula bagaimana sekiranya kita nak menggunakan 2 biji speaker berintangan 8 ohm setiap satu, yang sepatutnya jadi 4 ohm kalau kita looping, tapi kita boleh kembalikan kuasanya pada penuh untuk 8 ohm juga. Untuk bridge pun saya akan ceritakan pada episod yang akan datang. Cukup sekadar untuk pagi ini. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.